tengok the recorded version lah nanti. Okay? Boleh? Boleh Doktor. Sebab dah 8.50 dah. So rakan-rakan lain kan dah ada 22 orang ni. Alright. Okay. Hari ni saya punya objektif adalah to actually kita dah sampai dekat last phase of our project development basically. Yeah. So kita dah sampai dekat construction, maintenance and also completion lah. Kita nak kita nak pulangkan balik, maknanya kontraktor nak pulangkan balik kat kita that particular project. Alright, construction and then sampai defect liability period, sampailah dia kembalikan kepada kita. Tapi sebagai developer, kita punya aktiviti tu sampailah ke closing account and final account and project closure. Alright. Okay. So will you all be able to see apa yang saya tunjuk ni? Boleh nampak tak? Yes, Doktor. Okay. Boleh. Alright, thank you. Now, kita dah go through dah all these processes. Okay, you all dah pandai dah buat feasibility study. Alright, you all dah tahu dah macam mana nak buat project finance. Last week kita dah discuss yang tu kan. Most of you are okay kecuali ada sedikit yang ada problem dekat cash flow. Yang mana cash flow-nya bukan cash flow. Ya. Yang lain tu cuma tak jumpa S-curve. Tapi itu mungkin kerana inflow tu dilakukan semacam gaji. Maksudnya every month masuk sama. Perancangan keuangan tu lah. Alright. And then you all pun dah buat dah, I do believe that sebab saya dah adakan video untuk sales and marketing, tendering apa semua ni. So saya rasa you all dah start dah tulis untuk kita punya submission. Macam mana nak buat marketing strategi. Apa dia kita punya tendering strategi, pilih yang macam mana, ya, and then what kind of procurement method yang dipilih, alright. So semua ni kita dah go through. Either sama ada dengan video ataupun sama ada dengan kita jumpa face to face. Alright, so untuk hari ni kita nak cover on construction dengan sampai handing over. Handing over, tapi untuk kita sebagai developer, kita akan sampai final account, okay, dengan project closure. Alright, okay. Untuk construction ni saya tak risau sangat. Alright, saya tak risau sangat sebab you all semua builders. Most of you are builders, yeah. So and construction ni pun dia clear cut. Apa benda tu dia adalah daripada drawing yang kita lihat kepada bangunan siap untuk diduduki ataupun digunakan lah. Alright. So kat sini dia macam jiwang sikit lah ayat dia, translation of the client's dreams and vision and consultant 2-dimensional drawings into 3-dimensional physical reality. Alright. So untuk construction ni dia ada banyak aktiviti. Okay. Dia akan start dengan letter of acceptance sehinggalah kepada CCC. Okay. Sehinggalah CCC ni Certificate of Completion and Compliance. Alright. So dalam construction ni kita selepas terima letter of acceptance, ni aktiviti daripada pihak kontraktor lah. Kontraktor kena buat performance bond, kena ada insurance, kena ada work program particularly for construction. Yeah. And then notice to work to local authority, site possession, various site meetings, yeah, activity of site supervision, claim and payment, variation order kalau ada, ni certificate of practical completion, yeah, barulah dapat CCC ni. Alright, so these are the activities
semasa construction. So as a developer, alright, so construction ni dilakukan oleh kontraktor. So kita sebagai developer, kita nak monitor kontraktor ni melakukan kerja ini dengan betul ke tak. Okay. So ini explanation on the various activities tu lah. So letter of acceptance ni surat setuju terima. Okay, must be signed and returned to the client within 2 weeks. So within 2 weeks ni selalunya government project, tapi it is also applicable by most of the private projects. Alright, sebab selalunya private sector ni dia akan follow suit apa yang government buat lah. Kalau dia berbeza, katalah this time around project kita ni kira ramailah yang berminat kan. So kalau kita bagi letter of acceptance tu, dalam letter you must submit the sign acceptance within 7 days pun boleh. Kalau bukan 2 weeks, kita sebagai developer stipulate dalam letter of acceptance tu berapa hari dia kena pulang balik kepada kita. Alright, dia bersetuju untuk membuat kerja tu tadi. And then the contractor then need to prepare performance bond. Performance bond ni macam bank guarantee ataupun kalau projek kerajaan dia panggil ni WJP, wang jaminan pelaksanaan. Dia basically macam certain allocation of money untuk memastikan bahawa mereka boleh melaksanakan kerja. And then we have the contractor need to prepare insurance, maknanya termasuklah contractors all risk and also the workman's compensation. And then they need to prepare the project the master program, maknanya dengan organisation chart untuk projek tu. So masa mula-mula kita buat tendering hari tu, mereka akan menghantar kepada kita organisation chart yang ada semua mereka punya staff, sebab kita nak nilai sebab dekat dalam requirement ataupun ciri-ciri kita nak pilih kontraktor tu bagus ke tak, dia mempunyai technical capability yang cukup. Jadi pada masa tu dia akan hantar semua list of engineers dia semua. Tetapi bila dia dah dapat letter of acceptance ni, dia kena sediakan satu team particularly for our project. Dia kena ada siapa nama site engineer dia, siapa nama project manager dia yang in charge to our terrace house punya project. Alright. So untuk you all punya assignment, bagi tajuk ataupun bahagian construction ni, tak perlulah sediakan ini semua. I just want you to actually explain the processes. Alright. So maknanya semua ni tak perlulah sebab ini semua adalah tindakan daripada kontraktor. So you just write the flow je, apa aktiviti dia. Alright. So ni adalah contohlah letter of award, nanti dia kena sign untuk reply kat kita tu. So dia ada dekat dalam ni dia akan ada nama tajuk projek, tajuk projek ni lah, tajuk projek dianugerahkan, ini kepada siapa, nama dan alamat kontraktor, person in charge, maknanya kalau dekat kontraktor tu mungkin dia punya nama director dia ke, and then ini adalah contract sum, alright, and then tarikh mula dan tamat, and also kalau ada dokumen-dokumen lain macam ada additional drawings ke apa ke, akan turut disertakan dekat dalam surat ni. So maknanya dia akan jelas, dia akan beritahu macam tajuk you all punya yang you all tunjuk tu, cadangan membina 50 unit rumah 20 kali 65 whatever, dia akan ada letak dekat dalam ni detail. So and then bila pihak kontraktor dia telah reply the letter and then dia telah menyediakan perkara-perkara yang kita sebut tadi, insurance lah, performance bond lah, semua. Dia tak boleh tiba-tiba, okay now we mobilize to site. Tak boleh. Alright. So pihak kontraktor juga perlu memaklumkan local authorities, pihak PBT. Dia ada satu pemakluman yang diberitahu notice to start work. So kontraktor kena dapat COP, okay you can start
barulah pihak kontraktor boleh start banner hoarding dan sebagainya. Alright, so then bila mereka telah respond kepada developer, kepada klien, usually 2 weeks from the letter of from submission of the acceptance tu is the site possession. Alright, so site possession ni dia akan start off dengan site possession meeting lah. Alright, so site possession meeting ni kita panggil juga sebagai kick off meeting. Alright, kita panggil juga dia kick off meeting. Alright, so kick off meeting ni basically dia adalah mesyuarat pertama yang mana all the stakeholders akan bertemu secara formal. Walaupun masa kita tender, masa kita buat design, masa kita buat preliminary study ke apa ke, kita ada jumpa klien jumpa consultant, klien jumpa potential contractor, klien jumpa local authority. Tapi itu macam bukan semua orang sekali. Tapi bila kick off meeting ni, everybody will attend, and pada masa tu briefing on the project requirement will be done. Maknanya macam pihak klien dia akan cerita apa dia punya vision. Consultant pula akan maklumkan, okay, his design is like this, like this, like this. And then contractor pula akan explain apa perancangan kerja dia. Okay, bulan ni dia nak buat ni, bulan ni dia buat ni, bulan ni ada agak critical, kita nak pakai macam-macam machinery, contohnya. And then other stakeholders macam PBT, dia pun akan kata, okay, kita akan check whether you ikut tak ni, you jaga tak environmental, bla bla bla. And then pada masa tu everybody should have the whole idea on the project. So site possession meeting atau kick off meeting ni dia sekali aje lah, bila project tu nak mula. Alright, and then during the construction period there will be various meetings. Alright, so macam site meeting ni kita akan buat ataupun akan berlaku sebulan sekali ataupun 2 minggu sekali. So kalau normal, it will be monthly. Normal. Tetapi kalau dia berlaku every week ataupun 2 minggu sekali, maknanya adalah sesuatu yang perlu dilakukan. Maknanya there will be a need to make certain decision. So maybe ada perubahan. So selalunya site meeting ni kita nak report progress. Okay, apa yang dah siap, ikut time ke, tak ikut time ke. Tapi kalau ianya berlaku seminggu sekali ataupun 2 minggu sekali, maknanya dia adalah isu yang perlu dibincangkan segera dan perlu dibuat keputusan. Okay, selain daripada meeting ni, selain daripada keputusan meeting, okay, sebagai developer, kita kena selalu pastikan bahawa apa yang dilaksanakan di tapak adalah berdasarkan lukisan dan juga spek yang telah kita agree semasa design proses. Alright, jika sekiranya terdapat sebarang perubahan, dia mestilah mempunyai arahan bertulis, site instruction. Okay, any project. Okay, so nanti bila you all kerja, alright, most of you will be reside at site. Banyak yang memang akan involve dekat projek kat site lah. Budak CM kalau duduk kat office tu macam pelik lah juga. Alright, but being a fresh graduates yang bekerja, you akan diberikan pelbagai tekanan. Bukan daripada your project manager, bukan daripada your project engineer, tetapi mungkin daripada your site supervisors. Alright, sebab saya memang my first job was at site. Saya memang diletakkan di tapak dan memang saya alami the project manager is good, the project director is very ikutlah
prosedur dan sebagainya. Tetapi the site supervisors, they will be much older than you and mereka akan cuba untuk menjalankan kerja dengan mudah. They will choose to do things easy. Jadi ada banyak lah kita buat macam ni, kita buat macam ni, but never agree to anything that is not being instructed by this particular document ataupun bukan ada satu surat arahan ataupun drawing yang dipersetujui semasa mesyuarat ni. Ya, sebab nanti takut-takut gaji kita kena potong sebab kita pandai-pandai agree. Ya, so that one kena berhati-hati. Alright. So when it comes to site supervision tadi, alright, so all work must be accordance to approved drawings and specification. So kalau ada perubahan, it must be informed to the project manager or the consultants, ya. Dan kalau ada arahan mengubahnya, then only we change. Then only we do the changes tu. Ya, sebab bila ada arahan untuk mengubahnya, barulah akan boleh ada VO. Barulah boleh claim. Ya, kalau tak nanti takut-takut gaji kita. Gaji kita yang akan dipotong. Hati-hati. Alright. So these are also some sort of site record. Okay. So ini pun saya suka nak emphasize lah sebagai because you all are going to be working in very near future kan. So when I started working, I work with not a very big company. Okay, saya kerja dengan G5, company contractor G5. Alright, project dia more than 1 million lah. Tetapi in term of documentation, in term of recording, dia tidak, sebab dia tak ada ISO. Kalau G7, kalau you bekerja dengan G7, kehidupan you akan lebih sistematik. Tapi kalau kerja dengan company yang lebih kecil, ya, kurang. Jadi when I work last time, these are the things yang saya buat, yang saya propose. Saya tak propose pun, sebenarnya saya buat benda ni, saya simpan untuk diri saya sendiri. Tapi ada satu insiden tu di mana semasa di tapak kami menemui sesuatu yang tak ada dalam design. So because of my personal record ni, my company dapat buat claim VO dan tak kena LAD kerana lewat. Jadi nanti you need to, kalau your company tak ada, you need to have your own recording system. Perkara penting yang kena ada dalam record tu adalah of course lah dia punya tarikh, location tapak dan sebagainya. Alright, and then weather. Okay, weather ni ikutlah you nak tulis macam mana pun. Ya, yang penting kalau hujan, lebat, kena ada record. Ya, and then siapa yang bekerja pada hari tu, okay, berapa orang worker, berapa orang machine operator. Ya, saya punya dulu projek kecil je. So sikit je lah orangnya. Alright, and then apa yang kita buat hari tu? What are the activities? And then what are the machineries involved? So kadang-kadang dekat dalam kat bawah ni saya tulis lah, okay, tengah-tengah buat driller rosak, so tak boleh buat drill, buat benda lain. So those things need to be recorded. Tapi when I work last time, saya hanya record semasa saya di tapak lah. For example, saya dekat tapak pukul 8 pagi sampai pukul 5.30 petang, sampai situ je lah saya record. Saya tak adalah record minta maklumat dari site supervisor, tidak. So sebab pada saya, site supervisor dia kena ada record dia sendiri. Ini untuk saya. Yeah, so you all pun nanti, I would advise buatlah sendiri. Buatlah record sendiri so that untuk diri kita dan juga mungkin boleh bantu company lah. Alright. So claims and payment ni sebagai kontraktor mereka akan claim based on progress, and kita sebagai developer
eloklah kita recommend the payment within the stipulated time frame. So selalunya kalau kerajaan within 14 days lah. So depends on us, dalam kontrak dokumen kita tu kita tulis berapa berapa masa untuk claim and payment. So variation order ni sepertinya yang saya maklumkan tadi, mesti sebarang perubahan, all variation mestilah ada authorized daripada project manager. Kalau tak ada, then there will be no variation orders, right? So bila semua dah siap kerja tu, ya, kita akan ada satu kita panggil CPC ni, whereby akan ada satu joint inspection by all parties, yang mana kita akan keluar list of defects. So maknanya masa ni kita akan buat inspection, semualah kalau dekat kawasan perumahan tu, every units of the house lah will be inspected, yeah. And then kita akan kita akan keluarkan CPC, yeah. And then pada masa ni kita akan start defect liability period, whereby pihak kontraktor kena baiki kontraktor to make good semua dalam list of defects ni. Alright? Tiada bayaran tambahan. So kalau mereka katalah tingkap pasang sengit ke, so dia kena buka dan pasang elok-elok balik tanpa sebarang bayaran tambahan. Alright? So katalah semua dalam list of defects ni telah selesaikan, dah elok dah. So dia akan dapat certificate of making good defect, ya, yeah? Dan barulah akan boleh keluar certificate of completion and compliance. So these are the activities, alright. So CPC ni memang ada di dalam PAM form of building contract, ya. Dia sama arkitek ataupun the consultant, ya, will inspect sama ada completed without any outstanding work ataupun minor ataupun not completed. So kalau satu dengan dua ni dia dapatlah CPC, tapi yang ni dia tak dapat. Okay, ni tak dapat sebab work is not complete yet. Alright. And then yang ni detail ni you bacalah. I don't intend to explain sangat. Alright. So ini adalah CPC. Alright. So semua yang macam tadilah, dia akan datang untuk semak bla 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 bla. Dekat sini dia akan menyatakan bila duration DLP. Dalam CPC tu dia akan bagi tahu berapa lama DLP. So selalunya kalau untuk projek perumahan tu dia antara setahun hingga 2 tahun lah. Alright. Dia punya bila DLP tu dia under warranty lah. Okay. So ini adalah some of the examples of inspection report. Alright. And then ini non-conformance, maknanya apa-apa yang tak menepati, apa-apa defects tu dia akan list, ya. Yeah? And then ini dia akan tapi ni jalan lah, because I cannot find yang building. My background was engineer jalan kan. Tetapi sama je lah, maknanya apa defects yang telah dinyatakan tu, dia mestilah kena fulfill dulu. Alright. And then untuk dapat CCC ni, bila semua defect telah diselesaikan oleh pihak kontraktor. Alright. So CCC ni sebenarnya dia adalah menggantikan CFO ataupun dulu kita panggil CF. So lamalah juga, it has been 13 years lah kita gunakan CCC ni menggantikan CFO, sebab CF ni yang mengeluarkannya adalah pihak local authority. Bukan hanya mengeluarkan, semasa inspection pun dia kena tunggu pihak local authority. Jadi dia mengambil masa yang sangat lama sebab technical officer dekat local authority ni tak cukup.
Ya, jadi dia menyebabkan delay. Alright, and because of the delay tu, bila kontraktor ni push ataupun pihak developer push, so local authority kadang-kadang meminta additional condition. Additional condition tu ada macam-macam lah. Tak perlulah saya nyatakan di sini ya. And then bila ini berlaku ya, sebab 2007 kalau you all perasan daripada first kita punya lecture pun banyak penambahbaikan masa April 2007, pada tahun 2007 ni untuk development. Alright, so this is one of them. So CCC ni ya, kita tukar kepada CCC ni sebab the scope of work of local authority ni digantikan oleh our own principal submitting person. Ingat tak principal submitting person ni kita jumpa kat mana masa kita punya lecture ni? Can somebody memberitahu ataupun ingat kat mana principal submitting person ni? Ada tak yang ingat? Ada tak yang ingat? Panggil nama sikit lah. Saya sukalah. Serulah namaku ni. Last time pun dia ada. Siapa ya? Nama saya lupa. Hari tu ada yang telah memberitahu dah nama serulah namaku ni. So because you ask me to seru, I serulah nama you. Ni Namdi kan? Hello, anybody here? Syah Azlan, during expect 6E ya. Okay. Siapa nama serulah namaku ni? Siapa nama sebenar? Zafiq, nama Zafiq. Zafiq. Ada tak ni? Ke on lepas tu dah tarik selimut semula? So Azlan cakap during inspection. What's this? No. Okay, siapa yang ingat dekat mana kita jumpa perkataan principal submitting person? So Zafiq ni tak ada What about what about saya nampak Rahman, are you here with me? Rahman ada, okay. Where have we seen PSP before? Bukan PSP yang game tu lah. Ya, Aida bukan at CCC. Sekarang memang kita cerita pasal CCC. Tapi sebelum ni, proses sebelum ni, kat mana kita jumpa PSP ni? Rahman tahu tak? Kat mana? Ni antara grup yang dapat markah yang baik untuk disability study ni. Kat mana? Saya dah bagi hint dah tu dekat feasibility study. Dekat feasibility proses tu. Kat mana kita jumpa PSP ni? Belum submit building plan kan Doktor? Sebelum submit building plan, kita submit apa? Hampir dah tu. Kat mana? Mungkin Syarfiza boleh bantu? Ingat tak dekat mana pernah jumpa PSP ni? Ingat tak Syarfiza? Tadi saya nampak nama dia. Ada ni. Dah. Ada kat mana Waktu L1. Di bila mau order report Doktor.
Okay ni, tim 6E. Nasha Nabila, betul. One of them is architect. Okay, kat mana Syafiza? Kat mana architect buat submission? Ingat tak? Tadi Rahman dah cakap sebelum building plan. Alright, tadi saya kata, Nasha kata betul, architects. No, not authorities. Sekarang ni kenapa kita ubah dari CF ke CCC? Sebab kita tak nak memberatkan kerja local authorities. So kita suruh PSP. One of them is architect. So PSP ni siapa? Dekat development order report lah Dr. Exactly, pandai. Alright. So our development order perlu dihantar oleh PSP, Principal Submitting Person, which is our consultants, engineer, architects, So masa CCC mereka kembali akan memastikan bahawa projek itu telah melaksanakan kerja dengan baik. Okay. Ini tadi present now. Okay, saya sambung. Okay, betul. Thank you Rahman, thank you Nasha, thank you yang menjawab. Alright. Okay. So kita sambung. This one. Okay. So bila CCC ni tadi, kita akan this PSP akan melaksanakan untuk CCC. Alright. Walaupun kita kata geng kita je yang isu CCC ni, tapi dia bukanlah semudah itulah. So because they are obligated. So dalam bahagian topic design, so kita pun ada tengok tentang these consultants are obligated to their professional and ethics di bawah board masing-masing. Jadi I believe that semua consultant ni dia akan buat mengikut yang sepatutnya lah. So this PSP, PSP ni dia boleh issue CCC bila all these requirement are fulfilled daripada G1 ni sampai G21. So basically 1 sampai 21 ni adalah stage, maknanya earthwork, setting up foundation, structural, water plumbing, sanitary, semua ni adalah perkara-perkara yang ada dekat dalam projek kita tu. So mungkin lift tak adalah, mungkin to a certain extent ada tempat yang tak ada sewerage, So apa pun daripada 1 sampai 21 ni PSP akan kena pastikan telah mematuhi, dan juga projek tu telah mendapat clearance daripada TNB, Water Authority, Sewerage, Fire Department, dan sebagainya. Alright. So bila semua ni dah cukup, our own PSP will notify local authority untuk memberitahu bahawa semuanya telah okey, so CCC boleh dikeluarkan. So inilah beza CCC dengan CF. So ini adalah contoh perakuan siap dan pematuhan CCC kita. Alright. Basically dia adalah self certification, sebab tu our own PSP yang buat, and then dia nak shift responsibility of the local authority kepada PSP, supaya mengurangkanlah tekanan kepada pihak local authority yang mempunyai limited resources, and then it was introduced to smoothen the process, and then cost of doing business ni akan reduce. So maknanya tak adalah kelewatan, tak adalah perlukan memenuhi requirement yang bertambah tu dan sebagainya. Alright. Bila dah dapat CCC ni, tapi sebelum CCC tu sebenarnya kita ada defect liability period.
macam tadi saya draw tu, kita ada CPC, DLP, CMGD, barulah CCC. Alright. So kita ada juga things yang defect liability ni perlulah dilakukan oleh pihak kontraktor lah. Comments on the date on which the client shall be taken possession and occupied the work. So once CPC je, kita akan serah kepada client. Kita akan dapatlah, kontraktor akan serah kepada kita building tu. Tapi pihak kontraktor masih kena membuat pembaikan. Alright, ni basically ni lah dia punya tu. So ni CPC, and then DLP start, kontraktor make good defect. Okay, kalau dia berjaya buat, kalau dia berjaya siapkan, dia dapat CMGD. Okay, and then dia dapat CCC lah. Alright, tapi kalau kontraktor gagal, dia tak boleh buat, maknanya sepatutnya dia ada retention fund ni, alright, dia tak akan dapat. So kita, the client, will use the retention fund untuk hire third party. Okay, and then okay, so untuk CPC ni, dia ada completion of work ataupun dia ada partial occupation. So maknanya mungkin untuk partial occupation ni, katalah kita kena buat bangunan tu 3 blok. Tapi untuk projek tu yang dah betul-betul siap, cuma sebahagian. Yang sebahagian lagi tak siap. So yang tu dia akan dapat partial sahaja. Tapi apa pun all the performance bonds ke ataupun dia punya retention fund ke, hanya akan dapat apabila dah siap the whole works. Alright. Untuk berkaitan dengan CPC, tadi kita ada list of defects. So kat sini some information ataupun some introduction on what kind of defects. Alright, kita ada patent, latent, construction and usage damage. So kita kena faham defects dengan wrong construction work. Alright, defect ni kalau kecacatan, maksudnya sengit ataupun crack ataupun rendah daripada level yang sepatutnya, ataupun macam ni contohnya guna defective material jadi dia pecah ke apa, itu defect. Tapi kalau dalam drawing pintu belah kanan buat belah kiri, itu construction wrong construction. Yang tu tak termasuk dalam defect. Kontraktor masih kena baiki dan memang tak akan dapat CPC lah kalau macam tu sebab salah. So kalau defect ni dia kesilapan, dia kecacatan. Dia buat betul dah, pintu tu dah belah kanan, cuma sengit, level tak betul. Itu defect, boleh dapat CPC dan kena baiki semasa DLP. And kalau usage damage ni, dia dah bukan dalam tanggungjawab kontraktor lah, sebab kerosakan kerana semasa digunakan oleh user, so tu bukan tanggungjawab kontraktor lagi lah. Alright, so selain daripada tu, there are some maintenance and warranty. Selalunya under design and build lah. So kalau projek kita design and build, selalunya akan ada warranty between 5 to 10 years. Kalau bukan under design and build, warranty itu terpakai kepada mechanical and electrical equipment. Okay, so masa maintenance ni dia akan adalah all this maintenance meeting whereby to make sure the contractor is making good all the defects, and kalau kontraktor fail to respond, dia akan appoint third party. So selalunya untuk rumah kediaman ni, bila dah dapat CPC pun, bila dah dapat CPC, developer dah boleh benarkan pembeli masuk untuk tinggal di dalam rumah yang baru dibeli tu,
ya, dia akan ada warranty period of 2 years. Alright, so maknanya pada masa 2 tahun tu, 2 years ataupun apa yang stipulated dalam perjanjian lah antara pembeli dengan developer, alright, dan juga developer dengan kontraktor, ya. Sebabnya dalam masa itu pihak pembeli tak boleh membuat renovation yang mana melibatkan struktur, nak extend dapur ke, nak extend depan ke. Kalau pembeli buat within 2 years, kira dia punya warranty void. So selalunya kalau rumah baru tidak dinasihatkan untuk renovation yang melibatkan structure. Setakat kita pasang kitchen cabinet, itu standard lah, itu kenalah buat apa, mencantik-cantikkan dalam tu fine. Tapi kalau extend dapur, extend depan, dia akan voidkan warranty. And during that warranty period, kalau pipe patah, tengah-tengah mandi shower tu terpelanting kan, bukan sebab kita bersangkut dekat shower tu, we can call pihak developer untuk menambah baik situasi tu. Dia boleh, dia kena baiki. Katalah kita duduk rumah tu dalam 6 bulan, tiba-tiba nampak crack. Itu boleh panggil developer untuk baiki sepanjang masa warranty tu. Ya. So kita sebagai developer pun, ya, kalau kita kerja dengan developer nanti, please make sure that all the processes is done correctly. Sebab warranty 2 tahun ni, kita nak kena jaga kita punya pembeli tu. Ya, nanti mendatangkan masalah pula kepada kita kalau berlebihan cost ni. Alright. Other than that, alright, kita masa kita tengok inception and feasibility dulu, kita tengok juga bahagian strata title. Ingat lagi tak strata title? Alright, so strata title dia akan berkait rapat dengan Building and Common Property Maintenance and Management Act, yang mana di pembangunan strata dia akan ada banyak property ataupun aset yang digunakan bersama. That's why dia ada tambahan sikit aktiviti dia kena ada joint management body, JMB, ataupun kalau kita yang duduk apartment ni kita panggil management office. Alright, those management JMB ni dia akan bertanggungjawab memastikan maintenance of the property. Ya, so dia akan ada certain rules and regulation. So siapa yang duduk apartment dia akan tengoklah kalau nak pindah kena bayar deposit, kena minta kebenaran. Kalau nak renovation kena letak deposit, ada time-time dia, ada orang yang datang supervise, ya. Sebab banyak elemen dalam pembangunan tu adalah dikongsi oleh ramai orang. Jadi dia sedikit strict, ya, in term of activities yang nak dilaksanakan. Alright, and because of that juga, because of this JMB ni, the management joint management body atau management corporation ni, dia kena take care maintenance of those shared property macam swimming pool, lift, apa lagi, gym dan apa-apalah facility yang ada tu. So that's why they are entitled to collect maintenance fees. So maintenance ni dia akan depends on the facility, on the areas, ya, dia punya amount tu. So ada pembangunan strata yang hanya kena RM60 aja. Ada pembangunan strata macam Opal tu, yang dekat section 7 tu, dia punya maintenance je RM500. So tu due to dia punya facilities lah. Jadi dia berbeza, ya. So this is a final account. Alright, so final account ni penting untuk kita lah sebenarnya sebagai developer supaya kita boleh cuci tangan dah dengan projek tu. We can move to another project. Alright, so final account ni akan menjadi susah, ya, jika sekiranya documentation sepanjang project development itu berlaku tidak
complete. Alright, so final account ni generally the payment that will be made at the end of the defect liability period, provided that all defect has been rectified. Alright, so yang ni final account ni adalah, kenapa tadi saya kata kalau record sepanjang proses tu tak bagus, dan dia akan ada problem, sebab kita kita sepanjang tu ada adjustment, contohnya ada VO. Alright, itu adjustment lah, mungkin akan bertambah pembayaran tu. Ya, so final account ni dia akan kira all the pertambahan ataupun pengurangan skop kerja dia kurang. Ya. Tapi semua perkara ni perlu ada dokumennya, perlu ada arahannya, perlu ada agreementnya, perlu ada amount sebenarnya. Ya. So kalau dokumen tu tak disimpan dengan baik, ya, tu yang menjadi masalah tu. Okay, the amount of the final payment is then set out in the final certificate. Sebab bila ada final certificate ni, kita dah bayar, barulah kita akan boleh buat project closure. Okay, so tadi saya kata agreeing the final account can be complicated, time consuming and adversarial process, often resulting in disputes. Sebabnya sepatutnya bila dokumen-dokumen yang perubahan tu ada, so adjustment tu dah boleh buat semasa as the project progresses, rather than di hujungnya baru nak buat. So bila di hujung tu baru nak buat, itu yang tak jumpa dokumen ni, tak jumpa dokumen tu. Ya, ada juga projek yang tak boleh buat final account bertahun-tahun lamanya. Sebab kontraktor tak agree, dia kata dia dah buat kerja lebih tapi tak ada bukti. So developer tak boleh bayar. So perkara macam tu lah. So nanti bila you all kerja, documentations are super important. Alright. So tadi saya kata final account ni dia akan tengok adjustment. So dia akan depends on variation, fluctuation, ya. Kalau prime cost dengan provisional pun ada perubahan, payment to subcontractor ke, ya, ataupun ada tambahan statutory fees, ya, ada contract claims ke, ataupun ada pembayaran based on the retention ke. So semua maklumat ni adalah penting, ya, yang akan menyebabkan adjustment kepada account tu. Alright, so kalaulah semuanya in order, alright, so the contractor should submit the supporting document, macam tadi saya kata kalau ada perubahan ke bla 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 semua tu, so not more than 3 months after CPC, yeah. So this superintending officer ataupun the client, yeah, should issue the final certificate within 3 months after the expiry of the LP, yeah, and then ataupun 3 months after CMGD. Okay, ni yang saya kata ni tadi, final account ni can be open for many years lepas dah make good defect pun, sebab tak pastilah sama ada kontraktor ataupun klien gagal mengemukakan supporting dokumen yang cukup. Alright. Saya rasa itu je untuk kita punya construction sampai completion ni. Alright, so saya nak emphasize kat sini our presentation. Alright, our presentation pada 19 hari bulan 1, 15 minutes per group and complete process. Lepas presentation tu, submission 1 February in Google Drive. Alright, so Google Drive ni pun Google Drive yang sama, saya dah buat je folder. Alright, so boleh submit di situ. Okay. Okay, kita salah. Alright. Now, is there any question? Ada soalan tak? Okay, untuk presentation, tadi saya kata complete. So bila saya kata complete tu, saya nak tengok daripada feasibility sehingga close account. Tapi objective of the presentation is all the developer nak buktikan bahawa
projek mereka akan membawa keuntungan. Akan how do you say that? You want to present to impress. Mungkin apa ni macam mana saya nak kata, you want to show that your proposed project tu bagus. So walaupun dia saya kata complete process, to a certain extent not all processes you will need to emphasize. Dia 15 minutes kan, you have done a lot untuk you punya project ni, yeah. So ambil je yang most important. So this time around I really need to stick to 15 minutes supaya harapnya semua orang boleh present teruslah pada hari tu. So 5 plus 3, it's 8 groups altogether. Alright. Kalau kita start pukul 8, kita boleh settle lah. Alright. And then during presentation tu ada komen sedikit-sedikit lagi tu yang nak kena upgrade. You all upgrade, update, and then pembetulan itu masukkan dalam final report, and then you have 2 weeks to update the reports and submit dekat Google Drive. Okay. Ada soalan tak? Anybody? Saya nak tanya. Ni kan masa presentation tu kena buat slide ke? Yes. Masa present tu kena you all kena menjiwai watak sebagai developer lah. Yang director, yang managing director kena menjiwai watak lah. So pada hari tu saya request those who are presenting kena buka video dia. So kena lawa sikit lah hari tu. Macam sekarang ni all the corporations are working online juga. So dia meeting pun macam kita ni juga. Tapi dia kena presentable lah. So during that presentation day tu, semasa group itu present, all the group members need to on their cameras. Maybe not everybody is presenting. Okay? Boleh sebab in corporations tak adalah the whole director nak present. So mungkin dalam group tu ada 5 orang, katalah mungkin 2 orang je present, but the other 3 will be available gambarnya di situ. So kalau saya ada question, I might ask to the other 3 group members. Boleh? Faham. Alright. So untuk construction sampai CPC, sampai DLP, CMGD, CCC, hinggalah final account and project closure tadi. Jelas tak? Jelas, Doktor. Okay, so maknanya Jelas. dalam you all punya report pun, the flow, I want to see the flow. As a developer, you explain the flow. Yeah? Okay, Doktor. Alright. Okay, ada soalan lagi tak? Sebab nanti sekarang kalau tak ada soalan, saya stop kat sini. Tak mau lama-lama mengambil masa you all, mengambil data you all nanti. Doktor. Yep. Yang finance punya ni submit hari ni. Sama ini tu saya duk buka, tak ada orang pun hantar. Oh. Sebab saya punya nak tanya yang cash ada flow. dah, ada. 6D ada, group 1 and group 4 dah ada. Yang untuk yang cash flow tu kan kena compile sekali dalam satu file data. Jadi macam terlalu panjang je cash flow saya. Tak. You masuk je Excel tu dekat dalam folder. Ni ada kita hantar dah. Apa? Dah ada yang hantar dah ni. Oh, hantar je Excel. Boleh. Oh, boleh ke? Okey. Ni ada dah. Sepadu mewah. Dengan siapa ni? Nama grup 1 ni tak ada nama pula. 6D dah ada yang hantar. Alright. Ni Anis, Emilia, Fatimah, Adila, dah hantar. Okay, very good.
So dah nampak pagi tadi saya buka kosong lagi. Sekarang dah ada dah 2. Alright, so boleh hantar hari ni. Okay. Alright, lagi? Ada soalan? Kalau tak ada, saya stop kat sini. Oh, jangan lupa attendance ya. Sekejap, saya tengok ni 28 Ramai pula yang attend. Tak apalah. Okay. So, kalau tak ada apa, saya stop. So, I have recorded this. So, nanti once the recorded masuk dekat dalam saya punya drive, nanti saya share link dia. Okay? Okay, Okay, last Doktor. call. Ada soalan tak? Tak ada. Okay.